KPM Dede TV KPM Hmm jadi betul ni Hmm Hai cikgu Hai Sean Ha ah, cikgu buat apa tu Eh Kenapa ada sudu dalam bekas ni, cikgu? Ha, cikgu nak buat eksperimen ha? berkaitan tentang proses elektrolisis. Ha, proses elektrolisis. Ya, cikgu nak tukarkan sudu ni, ha? nak sadukan dia dengan kuprum. Sadukan dengan kuprum. Eh, cikgu, tapi kenapa ada buih-buih terhasil, cikgu? Ha, itu ada gas yang terhasil. Ha, -ha. ha, nanti kita akan belajar tentang gas tu nanti. Oh, menarik juga ya, cikgu. Jom kita Cik. masuk kelas, cikgu. Jom. Salam sejahtera, anda sedang menonton slot menengah atas di Direk TV KPM bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku pengacara anda. Mata pelajaran kita pada hari ini adalah Sains uh, di mana uh, untuk tingkatan 5 bersama dengan cikgu kita pada hari ini iaitu Cikgu Yase daripada SMK Kepung Baru, Kuala Lumpur. Hai Cikgu. Hai, Sean. Sehat cikgu? Sehat. Alright oh, cikgu dan saya juga ingin memperkenalkan uh, jurubahasa isyak kita pada hari ini iaitu cikgu Syida daripada Sekolah Pendidikan Khas Kuantan Pahang. Hai cikgu. Apa khabar cikgu? Okey baiklah cikgu sebenarnya saya nak tanya apa kaitan ataupun apa yang berkaitan dengan apa yang kita akan belajar ni cikgu? Ada apa dengan ni? Okey, so hari ini kita akan belajar tentang sel elektrolitik, Sean. Ah, okey. Ha, jadi sel elektrolitik ni hmm? apa yang kita tengok tadi, ha, itu adalah sebahagian daripada sel elektrolitik. Yeah. Ha, kita akan belajar hari ini. So kita lihat kepada standard pembelajaran terlebih dahulu. Baik, yuk. So untuk uh, uh, standard pembelajaran yang pertama, iaitu hmm? kita nak memahami elektrolisis. Okey. So pada akhir pembelajaran uh, ...murid boleh memahami apa itu yang dikatakan elektrolisis. Baik. Okay. Jadi, uh, elektrokimia secara umumnya... ...kita nak tahu apa yang dimaksudkan dengan elektrokimia... ...ialah kajian tentang bahan uh, bidang kimia... ...tentang hubung kait antara uh, fenomena elektrik dan juga kimia. Okey. Jadi, uh, so dia ada dua bahagian iaitu sel elektrolitik mm -hmm. dan juga sel kimia. So sel kimia... Uh, kita tak akan sentuh hari ini so kita akan fokus kepada sel elektrolitik. Baik. Tapi kita tengok dulu maksudnya uh, sel elektrolitik adalah arus elektrik yang mengalir melalui uh, suatu elektrolit yeah. untuk menghasilkan tindak balas kimia melalui proses elektrolisis. Okey. So sel kimia adalah perubahan kimia mm -hmm. yang berlaku uh, pada sel untuk menghasilkan arus elektrik. Oh, Dalam bahasa okay. mudahnya, ya. Yeah. Sel elektrolitik memerlukan arus elektrik untuk menghasilkan perubahan kimia. Okey. Sel kimia memerlukan perubahan kimia untuk menghasilkan arus elektrik. Oh, dia macam terbalik, lah ha, terbalik Ah, terbalik. Yeah. Ya. okey. Jadi kita tengok kepada proses elektrolisis. Ya. Yeah. Yang kita buat so proses elektrolisis merupakan proses penguraian sesuatu sebatian dalam keadaan leburan atau aqueous kepada unsur juzuknya apabila arus elektrik melaluinya. Okey, baik. So ini adalah gambaran yang saya dapat uh, menunjukkan proses elektrolisis. Ha. Ada tiga perkara yang perlu ada dalam uh, elektro, uh, sel electro cell elektrolitik ni. Yang pertama adalah sumber elektrik. Ha, uh, sumber elektrik mesti ada. Okay. Kalau tak ada sumber elektrik uh, proses elektrolisis ni tak akan berlaku. Ya. Yeah. Ha, uh, contohnya kita ada Uh, sumber elektrik nilah mm -hmm. yang sambung terus kepada elektrik ataupun kita boleh gunakan bateri. Yep. Yang kedua adalah elektrod. Elektrod apa yang dikatakan elektrod tu? Ha kita tengok nanti ya. Dan yang ketiga adalah elektrolit. Bunyi macam elektrod dan elektrolit dekat-dekat saja. Tapi kita ada perbezaannya. So kita tengok kepada uh, yang ni saya sebut tadi lah sumber elektrik berfungsi untuk menghasilkan arus elektrik untuk menjalankan proses elektrolisis. Ha bateri Sumber elektrik ini dia boleh menghasilkan uh, arus elektrik. Ha, ini elektrod. Elektrod adalah konduktor elektrik yang disambungkan kepada bateri ataupun sumber elektrik untuk membolehkan arus masuk dan keluar melalui proses elektrolisis. Okay. Ada dua elektrod di sini. Satu adalah elektrod positif yang dipanggil anod dan yang kedua adalah katod iaitu elektrod yang disambung kepada terminal negatif. Hmm. Okey. Okey, itu elektrod. So kita tengok elektrolit pula. Apa yang dikatakan dengan elektrolit? Elektrolit ialah uh, bahan yang mengandungi ion bercas positif dan juga ion yang bercas negatif. Ha, ini contoh-contoh uh, elektrolit dan contoh-contoh uh, bahan yang bukan elektrolit. Antaranya adalah uh, plumbum 2 bromida. Hmm. Uh, itu dalam bentuk uh, leburan. Yeah. Manakala larutan pula adalah, kita ambil uh, yang biru tu adalah larutan kuprun 2 sulfat. Haa, ah, uh, okey. Yang bukan elektrolit ada juga. Uh, contohnya bahan seperti naftalina, uh, kita ada larutan glukosa dan juga alkohol, etanol. Uh, itu adalah larutan-larutan yang bukan uh, elektrolit. Ya. Yeah. Okey, ini adalah kedudukan uh, ketion dan anion. Apa yang dikatakan ketion dengan anion ni, Sean? Haa, uh haa. -uh. So, kita tengok eh. Ha? Ya. Yeah. Okey. So, uh, a tadi adalah a mm. uh, elektrod betul. Terminal positif dan terminal negatif. Ya. Yeah. Okey, ion-ion yang bercas ni dia akan tarik dia di dalam bentuk yang berlawanan. Okay. Ha, berlawanan maksudnya yang uh, positif dia akan tertarik kepada terminal negatif. Negative. Yang negatif dia akan tertarik kepada terminal positif. Okay. Ha dalam bahasa yang mudah awak ingat adalah anode adalah termino positif. Mm -hmm. Dia akan menarik ion negatif. Okey. So, ion negatif ni namanya anion. Mm -hmm. Manakala untuk a uh, cas yang uh, positif namanya ketion So dia tertarik ke katod. Ah itu caranya. Okey, yeah. Ya? Yeah. Jadi kalau kata mm, macam tu, boleh saya tanya soalan kepada Sean? Okey, go saya cuba. Ah cuba. Yeah. Okey. So, soalannya Antara elektrod, manakah yang bertindak sebagai anode? Okey, daripada apa yang saya nampak sini guru, uh -huh. uh, jawapannya adalah elektrod P kerana disambungkan uh -huh. ke terminal positif guru. Elektrod P? Ya. Yeah. So dia ter disambung kepada terminal positif. Uh -huh. Jadi dia adalah sebab bertindak sebagai elektrod anode. Anode, ya. Yeah. Bagus, uh, Sean. Okay. Cikgu rasa ini adalah jawapan yang tepat. Ah. Jadi saya akan beri ganjaran kepada Sean. Boleh, ku. Boleh. Oh, okay. So di situ saya bagi satu hati lah dulu. Ah, ha, satu, satu ego. Satu, satu. satu je. Ah, okay, satu boleh saja. Asalkan apa, ego? Okay. Terima kasih, ego. Okay. Okay. Baiklah, cikgu Dan sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika? Kembali semula selepas ini di slot menengah atas di TV KPM. kembali menonton slot menengah atas di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Sivan dan juga Cikgu Yaseh bagi mata pelajaran sains tingkatan 5. Baiklah Cikgu, sekarang kita akan buat eksperimen ke Cikgu? Ya, yeah, kita akan buat eksperimen. Jom. Oh, alright. Okey, jom Cikgu. Okey, so untuk eksperimen hari ini, yeah. yang pertama, so kita akan kita tengok standard pembelajaran terlebih dahulu. Hmm? So standard pembelajaran untuk yang kedua adalah menjalankan eksperimen yeah. untuk mengkaji proses elektrolisis dalam keadaan pepejal dan leburan. Baik. Ha. pada akhir uh, siaran, saya mengharapkan murid boleh memahami proses elektrolisis bagi sebatian ion dalam pelbagai keadaan. Okey bu. Ha. So untuk itu, uh, macam kita macam Sean dengan Cikgu kan? Yeah. Tengah pakai baju. Tiba-tiba ya, kita pakai eh. baju putih kan? Ha. ha. lepas tu saya pakai spek mater, yeah. uh, goggle ni uh -huh. uh, adalah langkah keselamatan. Apabila yeah. kita nak melakukan satu eksperimen, hmm. uh, terutama sekali melibatkan uh, eksperimen yang melibatkan bahan kimia, so kita perlu memakai uh, peralatan perlindungan diri yang betul. Yeah, uh, antaranya uh, kita akan pakai sarung tangan, serpah uh -huh. ni, yeah. uh, baju makmal dan goggle. Okay. Uh -huh. Dan di sini saya ingatkan juga supaya jangan melakukan uh, eksperimen ini tanpa pengawasan daripada guru sains atau juga pembantu makmal. Tama-tama yeah. ha, yeah. kalau di rumah, so jangan cuba untuk buat eksperimen ini di rumah. Ah, ya. Yeah. Okay. Kalau tidak, bahaya kan itu? Ya. Yeah. Ah. So kita kena kena pastikan keselamatan tu adalah uh, keselamatan diutamakan. Ya, yeah, ha. betul. Okey, dalam eksperimen ni, hmm. so kita akan melihat kepada beberapa perkara. Okey, yang pertama sekali adalah penyataan masalah. So, uh, di awal tadi kita bercakap tentang kita nak melihat adakah sebatian ion ni boleh uh, mengalami proses elektrolisis dalam keadaan pepejal dan juga dalam keadaan a uh, leburan. Ya. Yeah. Uh, kita fokus kepada dua dulu. Okey. So, daripada situ, so kita akan melihat kepada hipotesis. Mm -hmm. uh, apa yang dikatakan hipotesis ni Sean? dia bagaikan uh, keputusan awal ataupun apa yang kita jangka akan berlaku. Ya betul. Itu adalah uh, jawapan yang betul untuk hipotesis. Yeah. So hipotesis ni yang kita menjangkakan hmm. apa yang akan berlaku ketika kita melakukan eksperimen. Yeah. So hipotesis bagi eksperimen yang pertama ni mm -hmm. dan yang kedua, so kita akan melihat sebatian ion hmm. dalam keadaan leburan ataupun pepejal adakah dia boleh melakukan proses elektrolisis. Okay. Jadi hipotesis kita ambil leburanlah sebab yeah. Awal tadi kita bercakap elektrolisis boleh berlaku ketika leburan dan juga aqueous. Pepejal hmm. boleh tak? so kita cuba selepas ni ya. Okey jaku. Jadi uh, perkara yang seterusnya yang kita perlu ambil ambil tahu adalah pemboleh ubah. Yeah. Uh, pemboleh ubah kita ada tiga pemboleh ubah. Hmm. Yang pertama adalah pemboleh ubah dimanipulasi yeah. iaitu jenis sebatian yang kita gunakan. Ah hmm. uh, pemboleh ubah yang kedua adalah pemboleh ubah bergerak balas. So apa yang kita akan perhatikan kita ambil satu contoh mentol. Adakah mentol tu men menyala ataupun tidak? Yeah. Ini menunjukkan uh, arus elektrik itu mengalir lah. Mm. Nah, kalau lampu uh, mentol tu menyala so dia akan uh, menunjukkan uh, arus tu ber uh, mengalir. Okay. ataupun kita boleh tengok emitter lah. Mm. Okay, kita ambil lah. Okay, yang ketiga adalah pemboleh ubah yang dimalarkan iaitu pemboleh ubah yang kita tetapkan yaitu jenis elektrod kita akan gunakan elektrod jenis karbon. Okey. Okay. So kita uh, kita lihat set yang kita siapkan di depan tu, di depan Sean tu. Okey kita ada dalam mangkuk pijar, okey di atas uh, dalam tu dia kita sambungkan kepada ni. Boleh ye. saya ke depan ah? Ha? Ha, ah boleh ke boleh ah. Ha? Ya. Okey. Di dalam mangkuk pijar yang di depan tu yang ni ah uh, dalam tu kita ada eh uh, sebatian ion yang kita akan gunakan okay. iaitu kita akan gunakan plumbum 2 bromida. Okey. Ha uh, so plumbum 2 bromida ini mm -hmm. kita akan sambungkan kepada elektrod. Ya. Yeah. iaitu mm. elektrod karbon. Ha ah. uh, kita akan sambungkan terus yeah. ke mentol okey dan juga emitter di sini. Okey. Dan kita sambung kepada sumber elektrik. Ha uh, okay. kan tadi tiga perkara untuk proses electrolysis yeah. iaitu sumber elektrik, ya, yeah. elektrod mm. dan juga elektrolit. Ya. Yeah. Ha uh, so Ketiga-tiga kita dah ada. Okey. So, kita akan lihat eksperimen yang pertama. Mm -hmm. Adakah mentol itu menyala ataupun tidak? Untuk uh, menentukan proses elektrolisis itu berlaku ataupun tidak. Okey. Uh, jadi, saya minta Sean mm -hmm. untuk uh, tekan... Uh, ini hidupkan ini, ya? Uh, hidupkan uh, sumber elektrik itu. Okey, Ego. Okay. Tiga, dua, satu. Ya. Yeah. Okey, dah hidup, Ego. Dah hidup. Yeah. Jadi... Uh, cuba perhatikan apa yang kita dapat lihat. Okay. Adakah ada sebarang perubahan pada mentol ataupun juga emitter? Okey, mentol tidak hmm? masih tidak menyala. Masih tidak menyala dan juga pada emitter tiada bacaan pada emitter. Itu. Ada bacaan uh, untuk masih emitter. masih pada bacaan sifar ataupun kosong. Jadi daripada situ awak boleh uh, Sean boleh cuba adakah arus elektrik sedang mengalir? Uh, nampak daripada apa yang kita perhatikan, uh, perhatikan uh -huh. ya, Goh, yeah. arus elektrik tidak mengalir. Ya, yeah. okay. ha. so itu adalah uh, apa yang Sean nampak. Yeah. So penekanan, kita pers, uh, mesti pastikan uh, apa yang kita nak lihat adalah pemboleh ubah yang di bergerak balas tadi. Yeah. So mentor dengan emitter tak ada perubahan. Yeah, betul. Jadi daripada situ kita boleh buat pemerhatian daripada situ. Aha. Ha. Ada mungkin ralat ataupun tidak. Uh, saya rasa semua sambungannya memang disambungkan dengan betul ke? Disambungkan eh, dengan betul ha? ah. Yeah. Ya. Jadi uh, dan kita Swiss tak ada dipasang. masalah daripada segi ralat. Lah. Ah ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey. So itu adalah yang pertama. Okey. Okey. So yang ini adalah uh, macam mana kita sambungkan? Ya. Yeah. Okay. So yang uh, dalam keadaan pepejal, mm -hmm. so kita dah ikut turutan yang telah ditetapkan iaitu kita masukkan pelambung 2 bromina. Ya. Yeah. Selepas itu uh, kita letakkan ah rod ya tadi tak ada masalah. Yeah. So tapi apa yang kita dapat lihat adalah mentol itu tidak menyala. Yeah. Okey, itu untuk eksperimen yang pertama. Yeah. Apa kata kita sambung untuk eksperimen yang kedua? Okey, boleh je aku. Okey, jadi kita lihat. Okey, ini adalah dalam keadaan leburan. Yeah. Ha, leburan maksudnya kita ada penunu bansen di situ. Okey. So kita akan leburkan, hmm. uh, pepejar tadi kita dah masukkan dalam mangkuk pijar yeah. uh, apa yang kita perlu kita perlu panaskan sahaja ah, uh, okay. tapi untuk proses eksperimen yang kedua, kita yeah. tak akan buat di sini lah okay. uh, kita akan uh, lihat kepada uh, video yang uh, saya sediakan ok, uh, jom kita saksikan jom kita saksikan uh, sama-sama Hari ini saya akan berkongsi satu eksperimen tapi kita akan menggunakan kebuk WhatsApp disebabkan tindak balas eksperimen ini akan menghasilkan gas beracun. So penggunaan kebuk WhatsApp dapat melindungi kita daripada uh, menghidu gas beracun tersebut. Selepas ini saya akan tunjukkan bagaimana eksperimen ini dilakukan. Jom. Susunan adat radas sama seperti eksperimen yang pertama. Tumpukan perhatian kepada pelambung 2 bromina yang sedang dipanaskan Ia membebaskan gas bromin Dan selepas itu apabila melebur Kita dapat lihat perubahan yang berlaku pada mentol, emitter dan juga elektron Oh, oh. menarik juga ya eksperimen tadi aku Ya Sean ha. tapi kita tak boleh buat di sini lah ha -ha. Sebab, sebab apa Sean? Okey, saya uh, seperti yang Cikgu sebut tadi dalam uh -huh. video ya. Apabila uh, pepejal ini dipanaskan, uh -huh. gas bromin yang beracun akan dibebaskan. Yeah, sebab Beratu. tu kita tak buat di studio Sean. Yeah. Nanti kita akan uh, terhidu. Sebab tu kita perlu buat di dalam uh, kebuk wasap. Ah uh, itu adalah langkah keselamatan yang uh, kita perlu lakukan apabila melibatkan bahan kimia yang menghasilkan gas yang uh, beracun. Okey. Uh. Jadi yeah. uh, kita sambung kepada mm -hmm. keputusan. Okay. Ha, tadi kita bincang, uh, kita dah tengok kan kita buat pemerhatian, mm -hmm. kita dah buat eksperimen. Jadi kita tengok kepada keputusannya. Ah. Okey. Kita tengok keputusan dalam keadaan pepejal terlebih dahulu seperti yeah. yang Sean telah terangkan. Mm ha. -hmm. Uh, so seperti yang Sean terangkan, so kita ada keputusan yang sama iaitu mentor tidak menyala. Yeah. Uh, ini menunjukkan arus elektrik itu tidak dapat mengalir dalam keadaan pepejal mm -hmm. bagi plumbum 2 bromida ini. Yeah. Ha. So uh, daripada situ ini adalah keputusannya. Bagi untuk leburan pula, mm -hmm. dalam keadaan leburan daripada video yang saya tunjukkan tadi, apa yang kita dapat lihat adalah mentol itu menyala. Yeah. Ha mentol menyala, jadi dia menunjukkan leburan plumbum itu uh, dia apabila dipanaskan dan berubah menjadi leburan, so dia akan menyebabkan arus elektrik tu boleh mengalir. Ha. Ah. Bila arus elektrik boleh mengalir, apa yang berlaku? Proses elektrolisis tu berlaku. Ah. ah. Okay. So bila apabila proses elektrolisis tu berlaku, Sean? Ya. Yeah. Jadilah uh, kita dapat lihat uh, bahan yang terhasil di elektrod positif dan hmm. elektrod negatif. So kita dapat hasil daripada situ. Ha, yeah. uh, jadi kita lihat kemungkinan ion plumbum 2 bromida dia bercas positif 2 yeah. positif. Mm. Ha, dia akan bergerak ke katod. Ya, yeah. katod kenapa? Sebab dia adalah terminal negatif. Ah. Yeah. Ha, jadi untuk a uh, untuk katod, mm dia akan menghasilkan kita panggil gas. Ah yeah. uh, iaitu um, orang kata, uh, apa dah? Plumbum tadi... Dia hmm. akan diketon... Manakala... Ion bromida... Akan terhasil di... Terminal positif... Iaitu yeah. dia bersifat... Uh, Charge... 2 negatif... 2 oh. negatif... Uh -huh. So dia akan tertarik kepada... Terminal Positive. positif... So anod. Yeah. So dia akan bergerak ke... Terminal positif... So anod lah... Ya... Yeah. Okey... Daripada situ... Uh, kita akan melakukan perbincangan... Uh -huh. Okey... Perbincangan mengenai eksperimen... So kita akan melihat kepada... Uh, ...hasil dapatan yang kita perolehi... ...ketika eksperimen satu... ...iaitu dalam keadaan pepejal... Hmm. ...dan dalam keadaan... ...leburan. Ya. Yeah. Okay. So sebatian ion... ...dalam keadaan leburan... ...sahaja yang boleh menghasilkan... ...proses elektrolisis. Ya. Yeah. Dalam keadaan pepejal... ...tidak boleh... Uh, ...berlakunya proses elektrolisis. Hmm. Ini kerana... ...dalam keadaan pepejal... ...ion itu tidak boleh bergerak bebas. Ah. Uh, jadi... Uh, Arus elektrik itu tak boleh mengalir. Hmm. Nah, proses elektrolisis dia tak boleh berlaku dalam keadaan pepejal. Okay. Daripada eksperimen ini, kita yeah. telah buktikan bahawa dalam keadaan pepejal tidak boleh berlaku uh, proses elektrolisis. Hmm. Nah, dalam keadaan leburan saja. So yeah. Daripada video tadi, so kita boleh lihat bahawa ketika pelampung dua bromida dipanaskan dan menjadi leburan. Hmm. So proses mentol tadi dia akan menyala dan juga emitter pun menunjukkan perubahan. Ya. Yeah. Ha. Jadi daripada situ proses elektrolisis itu berlaku. Ha ah, ya. Dan kita sekarang kita perlu menentukan ion apa yang terhasil di terminal positif dan terminal negatif. Negatif. So kita tengok. Yang pertama adalah ion plumbum 2. Ion plumbum 2 ni dia bersifat positif, 2 hmm. positif. Yeah. Ha yang 2 roman tu adalah mewakili nilai ion dia. Okey. Jadi dia akan bergerak ke katod yeah. yang bersifat negatif. Jadi apa yang berlaku? Uh, ion uh, plumbum tadi dia akan tertarik ke situ. Aion ha, ion bromida pula bersifat negatif. Hmm. Yaitu eh uh, uh, bromida negatif satu. Jadi dia akan bergerak ke terminal positif iaitu anod. Yeah. Ha, jadi itu is, itu yang kita dapat pastikan. Ada tak ion lain yang wujud dalam a uh, plumbum 2 bromida ni. Rasanya tak ada, tak ada sebab ya? kita kita hanya leburkan a uh, dan bromida saja dalam tu kan. Yeah. Ha, so kita tak ada unsur air di situ. Kalau yeah. tidak kita akan pilih berdasarkan kedudukan uh, ketion dan juga anion. Ah ha. okey. Okey setakat tu boleh Sean ah. Ha? Rasa boleh ko. Boleh ha? Boleh ko. Jadi kalau Sean kata boleh, yeah. jadi kita perlu Uh, saya nak uji Sean. Okey. Uh, Okey. Boleh. You, so go. untuk soalan yang uh, pertama untuk hmm. slot yang kedua ni, mengapakah elektrolisis bagi larutan uh, plumbum dua bromida perlu dijalankan di dalam kebuk wasap? Okey, Goh. Disebabkan uh, hmm. apabila plumbum dua bromida hmm. dipanaskan, yeah. uh, gas bro bromida akan terbebas dan yeah. gas bromida ni merupakan gas beracun. Goh disebabkan uh, itulah sebabnya kita kena jalankannya di kebot wasap. Ya, yeah. mari kita tengok jawapannya. Yeah. Gas bromin tu dia beracun ha. dan apabila uh, dibebaskan so dia akan menyebabkan kita terhidu so kita kena buat dalam kebot wasap. Betul yeah. Sean. Itu Kasi, adalah jawapan bro. yang tepat. Ah, yeah. uh, ambil satu nanti ah uh, nanti dulu. Nanti, oh, dulu nanti dulu Sean. Kita okay. ada lagi satu soalan ada saya bagi satu. dua hati nanti. Okey. Okey, yang kedua adalah Mengapakah elektrolisis tidak berlaku dalam keadaan pepejal? Okey guru. Uh, sebab dalam keadaan pepejal, uh -huh. ion, uh, ion ion dalam sebatian ion ni uh -huh. uh, tidak bebas untuk bergerak. Ya betul Sean. Ya. Tengok jawapan. Ah, ya betul. Dia tidak boleh bergerak secara bebas. Ha. So daripada jawapan tu memang tepat, tuntas dan me Uh, betul lah betul So saya bagi dua Dua <laughs> wow, hati untuk dua, Sean yeah. oh, Okay nasib baik dia awak dengan betul Dapatlah dua Kalau tak yeah. dapat langsung eh Ego yeah. Okay cikgu ah, Dah dapat dah Dah dapat tiga dah Ego mm -hmm. Dan saya rasa sekarang kita dah boleh rehat Ego yeah, Kita boleh, akan rehat seketika Kembali semula selepas ini Di slot menengah atas Di Didik TV KPM Anda sedang menonton slot menengah atas di Didik TV KPM. Mata pelajar kita pada hari ini adalah Sains Tingkatan 5. Baiklah Cikgu Yasir, jom kita teruskan. Ya, jom kita buat eksperimen yang ketiga. Okey, Sean. Ha? Okey, Cikgu. Okey, jadi sebelum kita mulakan eksperimen ni, ya? jadi kita tengok dulu kepada standard pembelajaran bagi yang yang ketiga ni adalah untuk menjalankan eksperimen untuk mengkaji proses elektrolisis ...dalam keadaan ekos. Ya. Yeah. Ha, ...tadi pepejal sudah... ...leburan sudah... ...sekarang kita ekos. Okey. Jadi... ...hasil pembelajarannya adalah... ...sama seperti yang kedua tadi... Mm -hmm. ...iaitu pada akhir siaran... ...so murid boleh memahami... ...proses elektrolisis... ...dalam keadaan... ...bagi sebatian ion... Ya. Yeah. ...dalam pelbagai keadaan. Okey. Ha. ...jadi untuk itu... ...saya ingatkan sekali lagi... ...langkah keselamatan... ...kenapa kita perlu pakai... ...haa... Uh, uh, ...baju lab coat ni... ...okey... Yeah. Um, dan juga seperti ah ha, dekat tangan ni pun kita ada pakai sarung tangan hmm. dan juga gogel yeah. macam Sean dah pakai kan tak ada masalah so okay. kita tujuannya adalah untuk melindungi diri kita daripada uh, sebarang kemalangan berlaku yeah. uh, untuk kita elakkan daripada benda tu berlaku jadi kita siapkan diri kita yeah. okey dan juga yang kedua adalah saya ingatkan supaya eksperimen ini uh, jangan cuba lakukan tanpa pengawasan daripada guru sains dan juga pembantu makmal Ha, dan juga di rumah jangan cuba ha, tanpa sebarang pengawasan jika nak cuba di rumah okey okey untuk itu sama juga seperti yang eksperimen 1 dan 2 yeah. so, kita tengok dulu kepada ha, penyataan masalah okey okay. penyataan masalah bolehkah sebatian ini uh, dalam keadaan ekos, boleh mengalami elektrolisis hmm ha, itu adalah penyataan masalah bagi hipotesisnya kita akan lihat Sebatian ion dalam keadaan aqueous boleh menjalani proses elektrolisis. Ha, pemboleh ubah sama seperti yang eksperimen tadi, yeah. iaitu yang dimanipulasi adalah jenis sebatian ion, mm -hmm. bergerak balas adalah keadaan mentol dan juga emitter, dan pemboleh ubah yang dimalarkan adalah uh, jenis elektrod yang kita gunakan adalah elektrod karbon. Okey. Okay, berikan penekanan kepada dapatan eksperimen iaitu kita nak tengok kepada pemboleh ubah bergerak balas yeah. dan jika berlaku ralat a sambungan wayar adakah switch sudah dihidupkan ataupun tidak mm. itu yang kita perlu beri penekanan okey jadi jom kita lihat bagaimana kita nak menyediakan alat radas mm. okay, susunan radas kita akan gunakan aa, sel elektrolitik okay. kita masukkan larutan kuprum 2 sulfat Yeah. cantik tak warna dia? Warna biru cantik, kan. Aa. Aa, jadi untuk ini adalah larutan aa, kuprum 2 sulfat. Mm. Aa, dan kita masukkan sehingga penuh. Ha separuh penuh pun okey ataupun penuh aa, supaya dia tak nilah. Dan lepas tu kita masukkan dalam tabung uji juga aa, larutan yang sama iaitu kuprum 2 sulfat. Selepas tu kita akan aa, cuba untuk hidupkan. Aa, boleh saya ke depan ajalah. Okey, okay, silakan. Ya. Igu. Okay, jadi untuk yang eksperimen ni kita okay. dah sambungkan cuba hmm. sambungkan. Jadi apa yang kita akan lihat dalam beberapa minit. Uh, contohnya kita tengok dalam masa 5 minit. Okey okay. 5 minit tengok perubahan yang berlaku adakah mentor menyala? Hmm. Emitter ada perubahan? Ya. Yeah. Dan kita akan lihat juga ap, adakah dalam uh, sel elektrolitik ni dia akan menghasilkan sebarang perubahan. Okey boleh ya? Ya. Yeah. Jadi boleh kita mula? Okey so, kita boleh. cuba On kan dia. Ya. Yeah. Okey. Sean. Ha. Ada nampak sebarang perubahan. Yang okay, pertama sekali cuba tengok. Yang pertama sekali okay. apa yang saya lihat adalah keadaan mentol. Ya yeah, mentol. Tadi tidak menyala. Tidak menyala. Sekarang pula menyala. Okey itu perubahan yang pertama. Bagus yeah. Sean. Ha? Ha. Okey perubahan yang kedua Sean. Okey saya cuba tengok uh, bacaan pada emitter. Emitter. Ah. Tadi bacanya dia sifar, sifar. Tapi sekarang adanya bacaan. Ada ada. Dia ada lebih daripada satu. Dan lebih daripada satu. Ha. ah. Ha so mungkin itu ada uh, mungkin masalah ataupun penggunaan emitter ni kita perlu gunakan emitter yang lebih besarlah. Ha yeah. okey. Yang tu mungkin uh, masalah ataupun alatlah. Yeah. Ha, tapi kita dapat lihat perubahan betul. Betul. Igo. Betul ha. Jadi perubahan yang ketiga ada nampak sebarang perubahan tak? Uh, dalam ni hmm. Dalam sel ni, ada tak? Mungkin sebab warna biru tu yeah. sukar untuk kita melihat. Ya, ha? yeah, cikgu. Uh, sukar untuk kita melihat. Hmm. So, option lain yeah. adalah... Uh, mungkin kita kena tunggu lama sikit. Yeah. Tapi, tak apa. Kita teruskan dulu kepada pemahatian yang kita lihat tu lah. Okey, okay. Nah, Nanti kita akan tengok perubahan yang ada dalam uh, sel elektrolitik ini. Okey, cikgu. Okey. So, daripada situ... Kita kita tengok kepada keputusan ataupun pemerhatian yang Sean lihat tadi yeah. iaitu yang pertama mentol menyala. Okey. So pemerhatian yang pertama betul lah. Ah betul. So, ya. Mentol menyala sampai sekarang pun mentol menyala. Ya. Yeah. Dan ini menunjukkan emitter pun dia ada perubahan. Hmm. Ini menunjukkan sel elektrolisis tu berlaku. Ah ha. ha. apa, apa? Proses elektrolisis tu berlaku. Okey. Ah ha. jadi daripada situ secara teorinya hmm. so kita akan dapat lihat ion-ion uh, yang mana bergerak ke terminal positif dan terminal negatif. Yeah. So dia ada uh, terminal uh, positif, apa dia? Terminal positif adalah anode lah kan. Yeah. Okey. So anod ion apa yang akan bergerak ke sana. So daripada situ so kita secara adalah uh, kita ada ion hidroksida uh -huh. uh, dan juga ion uh, sulfat. Okey, ion hidroksida dengan ion sulfat ni adalah ion yang bercas negatif so dia yeah. pergi ke sana ke tetapi positif, kan? dia ha. pergi ke positif tetapi dia perlu pilih antara eh uh, hidroksida ataupun sulfat okey ha uh, so daripada situ so kita kita katakan uh, di sini jawapannya adalah ion hidroksida yang dipilih hmm jadi gas apa yang terhasil apabila ion hidroksida dipilih adalah gas oksigen ha uh, bukan gas uh, sulfur yeah. ataupun sulfat ya yeah. okey itu untuk terminal positif. Okey. Okey, kita tengok kepada terminal negatif pula. Katod. Mm -hmm. Katod adalah terminal negatif. So yeah. dia akan menarik ion apa? Ion, ion. kation. Uh, positif. Ah ion positif. Uh, kation. Eh. Betullah. Betul. betul. Ah, yeah. Betul. Yeah. Uh, betul lah kation tu adalah ion ion positif. Jadi, uh, ion eh uh, kation ataupun ion yang bercas positif mm -hmm. akan tertarik ke katod, mm -hmm. adalah ion kuprum Dua. dan juga ion hidrogen. ah, ya. Ha, hidrogen yeah. kan, air yeah. kan? Air. Okey. Jadi ion tu dia mm -hmm. akan pilih juga antara kuprum 2 mm -hmm. ataupun hidrogen. Okey. Ha, daripada situ so dia akan pilih kuprum. Kuprum akan dipilih dan am um, nanti akan pepejal kuprum akan terhasil pada elektrod katod. Okey. Ah, ha, itu yang akan berlaku lah. Ah, yeah. ha, kenapa dia akan pilih tak pilih tu nanti saya akan tunjukkan kenapa. Okey. Okey. Uh, sementara itu juga kita lihat kepada perbincangan hasil daripada yang kita dapatan daripada eksperimen tu. So, yeah. kita boleh uh, bincangkan di sini adalah hmm. sebatian ion dalam keadaan aqueous boleh menjalani proses elektrolisis. Ya. Yeah. Okey. Dan ion uh, pada anod hmm. ion-ion hidroksida akan dipilih berbanding ion sulf, uh, sulfat yeah. kerana kedudukannya ah ha, kedudukan uh, keelektropositifan dan keelektronegatif. Okey. Ha, dia akan pilih berdasarkan kedudukan tu. Nanti saya akan tunjukkan. Okey. Tetapi apa yang saya boleh cakap kat sini adalah gas oksigen akan dipilih pada anod. Manakala pada katod adalah uh, kuprum, ion kuprum akan dipilih. Ion okay. kuprum akan dipilih pada katod dan pepejal kuprum akan terhasil terenak pada eh uh, elektrod kata tadi. Yeah. Ha, jadi pada di situ so kita boleh uh, simpulkan bahawa ion kuprum 2 sulfat dipilih kerana ion kuprum ni dia lebih uh, sorry dia kurang elektropositif berbanding ion hidrogen. Ah ha, apa yang dikatakan elektropositifan tu? Ya. Ah ha. Okey, daripada situ ah uh, dekat sini saya tunjukkan ini adalah kedudukan Semakin bawah uh, ion tersebut, hmm? semakin mudah dia dinyah, dinyah uh, daripada kedudu, cas. Ah, dinyah ah. cas daripada uh, dia punya perbandingan. Tadi lah yeah. sebagai contoh ion hidroksida hmm? dipilih berbanding ion uh, sulfat kerana yeah. dia kurang elektronegatif berbanding hmm. ion sulfat tadi. Okay. Uh, itu yang ...aion uh, ion hidroksida. Hmm. Ion kuprum pula dipilih yeah. kerana dia adalah kurang elektropositif berbanding hidrogen. Okay. Uh, disebabkan oleh kedudukan ni. Ah. Bagaimana susunannya? Uh, ini disusunlah ah uh, berdasarkan kereaktifan bahan-bahan uh, tersebut. Ah yeah. uh, jadi apa yang kita nak ni kita kena hafal lah. Uh, yang mudah sekali, Sean, hmm adalah Hidroksida ni dia yang paling mudah sekali dinyahcas okay. untuk yang negatif. Manakala yang bawah sekali, untuk yang positif, ketion, apa dia? Yang bawah sekali. Ag. Ag. Lepas tu, kuprum. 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 Ah. Ah, banding dengan hidrogen. Hidrogen dekat mana? Hidrogen uh, selepas kuprum. Ah, hidrogen lepas kuprum. Jadi, hmm. dia akan pilih yang bawah lagi. Ah. Ah, itu alasannya kenapa uh, kuprum dan juga oksigen dipilih. Okey. Boleh Syuan? Ha? Boleh cikgu Boleh Jadi yeah. kalau dah boleh uh -huh. Saya nak uji lagi lah Oh okey. boleh Boleh ya, Saya soalan. cuba ya, okay. Saya cuba. Okay. Baik uh, okay. soalannya adalah Apakah nama ion yang dinyahcas yeah. Pada anod Anod adalah terminal Positif, ah, uh, okay. Dan ketot yeah. Dalam set elektrolitik Menggunakan larutan aqueous kuprum 2 sulfat Ya yeah. Okey, uh, jawapan yang apa? Pada anod tu adalah ion hidroksida. Okey. Pada katod adalah uh, ion kuprum ibu. Ya, ya, betul. Kita betul tengok diupanlah. Betul. Ah. Okey, anot adalah ion hidroksida hmm. dan katod adalah ion kuprum. Bagus. Maksudnya daripada situ ...menunjukkan Sean faham lah. terima oh, kasih. Uh, eh, ada lagi satu soalan. Tak ada tu. Ada, oh, okay. saya nak tanya lagi satu soalan. Boleh, boleh lah, Sean. Boleh. Okey, satu soalan lagi. Dia agak panjang sedikit. Okey. Okey, kita tumpukan perhatian kepada rajah ini. Ya. Yeah. So, rajah ini menunjukkan susunan... ...untuk mengkaji elektrolisis... ...menggunakan larutan ekos lain. Okey. Iaitu okay. natrium uh, nitrat. Okey. Okey. Uh, dengan menggunakan elektrok sama, karbon... P dan Q. Yeah. Jadi daripada situ soalannya adalah namakan ion yang dipilih mm -hmm. Dinyah cas kepada elektrod P yeah. dan elektrod Q. Okey. Dan jelaskan jawapan uh, kenapa Sean pilih uh, pilihan tersebut. Okey, baik itu. Okay. Uh, pada elektrod P yang mm -hmm. merupakan Anod Iago. Ayah anod. Okey, so ion yang uh, dipilih untuk dinyah cas adalah ion hidroksida hidroksida okey okay. kerana hidroksida tu a uh, bercas negatif bercas jadi negatif? negatif tu tertarik ke uh, terminal positif ataupun anod dia kedudukan okay. pun yang paling bawah kan uh, ingat kan? Bawah. betul okey uh, bagus okey manakala bagi uh, elektrod Q yang merupakan katod uh -huh. uh, di mana um, ion yang dipilih adalah ion hidrogen Oksigen. Okay. Jadi dalam ni ada dua ion yang ion okay. natrium dan ion hidrogen. Uh, hidrogen. Ion hidrogen dipilih kerana ia uh, paling bawah pada. Uh, Jika dibandingkan dengan, dengan ion natrium. Ion natrium. Natrium. Ha. Yeah. Okey. Saya betul, rasa kayu? Bangga Apa yang saya hajar hari ini memang Sean faham. Jadi kita tengok jawapannya memang jawapan Sean berikan memang jawapan yang betul lah. Ah. So saya ulang sekali lagi memang betul lah. Yeah. Ion hidroksida dipilih untuk uh, a manakala hmm. untuk katot adalah ion hidrogen. Ini kerana hmm. sama seperti yang Sean sebutkan tadi, yeah. memang jawapan yang tepat iaitu yeah. ion natrium dan ion hidrogen dipilih kerana kedudukannya dia lebih uh, uh, dia kurang elektronegatifan berbanding dengan bahan yang yang lain. Ah yeah. ha, itu dia punya alasannya. Bagus eh. Oh. Ha? Yeah, Jadi yeah. Baguslah saya faham jadi hmm. saya nak bagi. Tiga Sean. Tiga Ego. Tiga, Tiga hati untuk okay. saya. Ya, yeah, terima kasih banyak-banyak cikgu. Tiga Memang, hati. Ah, saya Dan tak akan dapat hati ini tanpa bagi bantuan hati cikgu hati lah, habis. Ah, terima ha, kasih banyak-banyak Encik Cikgu yeah, uh, yeah. Saya akan melekat yang Ego. Akan yeah, ambil yeah. masa sikit Jadi sebelum uh -huh. tu kita akan berhak seketika uh -huh. Kembali semula selepas ini Di slot menengah atas di Direk TV KPM uh. Kembali menonton slot menengah atas di Dedik TV KPM mata pelajaran kita pada hari ini adalah sains tingkatan 5. Baiklah cikgu. Ya. Jom kita teruskan. Ya. Untuk yang uh, slot uh, yang seterusnya kita akan lihat kepada uh, standard pembelajaran terlebih dahulu ya. iaitu standard pembelajaran yang keempat ini adalah kita nak berkomunikasi mengenai aplikasi elektrolisis dalam industri. Okey. Uh, pada akhir Asyaran uh, saya mengharapkan murid boleh memahami aplikasi elektrolisis dalam industri. Okey. Jadi, kita lihat yang pertama, so, ya, yeah. pengesrakan logam. Ah. Uh, bagi pengesrakan logam, uh, kita dah belajar, uh, bagi yang murid-murid yang dah belajar di tingkatan 2, so kita ada belajar mengenai pengesrakan logam. Hmm. So bagi logam-logam yang reaktif seperti kalium, natrium, kalsium, magnesium dan juga aluminium, hmm cara pengekstrakannya dia tak boleh diekstrak menggunakan karbon. Ah yeah. dekat relau yang panaskan dia tak boleh buat macam teknik teknik tersebut iaitu teknik menggunakan karbon. Ah yeah. dia perlukan dia perlu menggunakan teknik yang menggunakan elektrolisis. Hmm. Jadi biji biji kita panggil biji-biji ya yeah. ataupun garam perlu diasinkan, perlu diekstrak menggunakan proses elektrolisis. Okey. Ah elektrolisis deburan. Biji dan juga garam tersebut. Ini ha, gambar yang saya dapatkan daripada buku teks tingkatan lima. Mm. Okay, daripada gambaran tu kita boleh lihat uh, leburan tersebut dipanaskan dan kita dapat lihat anod daripada karbon tu itu di, diletakkan di bahagian atas. Yeah. Ha, di bahagian atas ni adalah anod. Mm. Katoknya adalah di bahagian tepi ni. Oh. Ha, jadi dia dapat mengasingkan uh, kita panggil karbon eh uh, uh, leburan tadi so kita dapat asingkan dapat ekstrak uh, biji tersebut dapat menghasilkan logam tulen okey uh, itu cara kita nak ekstrak logam logam-logam reaktif uh, daripada uh, cara elektrolisis tersebut ya yeah. uh, itu yang pertamalah okey okay. so kita lihat yang kedua iaitu dipanggil proses penulinan logam okey okay. proses penulinan logam ni dia sangat perlu apabila kita Biasa jumpa logam-logam dalam bentuk yang tidak tulen. Hmm. Bila kita kita dapatkan bahan-bahan daripada bumi, so dia dalam bentuk keadaan yang bercampur dengan uh, uh, kita panggil uh, unsur lain. Yeah. So dia ada dalam keadaan uh, dalam keadaan yang tidak tulen. So kita perlu ekstrak, dia ataupun kita perlu tulenkan logam tersebut. Okey, boleh, uh, Okey, So, tidak tulen ni adalah biasa yang kita jumpai. Ya. Yeah. Ha, dan kita perlu tulenkan menggunakan teknik elektrolisis. Okey. Yeah. Ini adalah contoh gambar kuprum. Kuprum ni adalah logam yang kita boleh dapatkan, yang kita gunakan dalam kehidupan kita. Contoh macam untuk kita wire elektrik semua, kita gunakan kuprum. Ya. Yeah. Ha, dan ini adalah cara kita nak um, tulenkan logam kuprum ni. Okey. Mm. So ion-ion logam tersebut perlulah dilarutkan untuk membentuk elektrolit. Kan? Ada tiga perkara yang perlu yang ada, ya, iaitu sumber elektrik, mm hmm, uh, elektron ya. dan juga elektrolit. Ah. Jadi kita perlukan larutan uh, kuprum tadi untuk kita asingkan, kita hasilkan logam kuprum. Dan uh, logam kuprum ni yang tulen kita dapat di bahagian katod ke anod? Contoh. Uh, pada bahagian yang tulen ni Yang tulen. Kotor ko. Ha? kotor. Yeah. Jadi yang bahagian ni yang tak tulen ni so kita akan tinggalkan di bahagian anod. Yeah. Okey. Yang ketiga adalah penyaduran. Penyaduran logam, kita nak gunakan uh, proses elektrolisis ni untuk kita menghasilkan logam-logam, kita nak sadurkan logam-logam yang berharga seperti emas, platinum dan juga perak untuk uh, dalam kos yang rendah. Yeah. Uh, sebagai contoh saya nak beli cincin tetapi duit tak cukup. Hmm. Saya beli yang uh, cincin emas yang disadur. Ah uh, yang okay. lebih murah. Yeah. Uh, tapi dia punya uh, dia punya kandungan emas tu nipis je hanya di di lapisan luar sahaja. Oh, uh, itu okay. yang kita nak nak hasilkan dia dalam keadaan menarik mm -hmm. dan juga kita nak bagi tahan hakisan so kita akan sadurkan dengan logam-logam yang berharga ini. Yeah. Uh, jadi tapi lapisannya lapisan nipis sajalah. Mm -hmm. uh, dan dia lebih murah berbanding uh, logam yang berharga yang uh, peratusannya lebih tinggi. Yeah. Okey, seterusnya adalah elektropengumpalan. Ah uh, apa yang dikatakan elektropengumpalan ni adalah satu inovasi yang kita cuba untuk lakukan Menggunakan proses elektrolisis hmm. Iaitu kita nak uh, Pengolahan air sisa uh, Air yang kotor Kita nak bersihkan dia yeah. Menggunakan teknik elektrolisis Oh uh, Dan projek ini dah dilakukan Untuk contohnya uh, Air yang dihasilkan Waktu canting batik hmm. okay, Air itu kan kotor yeah. So kita gunakan elektropenggumpalan ni Untuk membersihkan air itu Sebelum di salurkan keluar ke uh, laut dan sungai. Ah okay. so dia akan membersihkan air tersebut. Ya. Yeah. So ada dua aplikasi yang digunakan dalam elektropenggumpalan ni. Ya. Yeah. Yang pertama adalah elektrolisis. Mm -hmm. Bahagian elektrolisis, so kita ada anode, ada cathode dan juga elek, uh, elekt a yang mana kita akan mengionkan, mengionkan aluminium Okay, untuk menghasilkan ion aluminium. Okay, ion aluminium bercas positif. Yeah. Di situ pada ketok kita akan hasilkan ion hidrogen yang mana kita akan bebaskan dalam bentuk gas. Tapi kalau uh, Sean perhatikan, yeah. so kita ada ion yang uh, wujud juga selain daripada ion uh, aluminium tadi, mm -hmm. iaitu ion hidroksida. Yeah. So ion hidroksida dia akan bergabung dengan ion aluminium tadi okay. dan juga benda sing ataupun kotoran tadi bahan pencemar. Apabila dia bergabung tiga, hmm. so dia akan menghasilkan satu keadaan ataupun satu bahan yang dipanggil flok. Okey. Ah uh, yang dipanggil flok ni adalah keadaan uh, dia dia berat. Ah uh, dia berat. Apabila okay. uh, dia bergabung tiga ni, so dia akan terenak ke bawah. Oh. Uh, ataupun dia akan naik ke atas yeah. apabila dia terperangkap pada gas hidrogen tadi. Okey. Ah uh, itu itu untuk bahagian elektrolisis. Hmm. Bahagian pengumpulan pula tadi hmm. yang saya cakap tadi So, gumpalan flok tadi, dia akan terhasil... Hasil gabungan ion aluminium, hidroksida dan bahan pencemar. So, dia akan berat, dia akan turun bawah. Yeah. Atau dia naik ke atas. Ah. So, hasilnya air yang bersih di bahagian tengah. Okey. Ha, itu dia punya bahagian pergumpalan. So, flok-flok ni... Uh, antara di bawah dengan atas lah. So, dia tak ada masalah. Air yang yang kita hasilkan tu, dia akan jadi air yang bersih. Ah, Okey. Okay, ya? okay. Okay, itu adalah empat aplikasi uh, elektrolisis dalam industri. Yeah. Boleh ya, Sean? Ha? Boleh, cikgu. Boleh. Jadi, yeah. boleh saya tanya soalan lagi, Sean? Boleh ya? Ha? Untuk cikgu lagi. boleh je? Boleh ya? Ha? Ha, Okey, okay. boleh. Jadi, kita tengok kepada soalan. Ya. Yeah. Okey, so uh, ini dalam situasi lah, mm -hmm. rohani. Saya ambil contoh rohani lah. Okay. Mendapati bahawa sebatang paku besi telah berkarat. Ya. Yeah. Dengan menggunakan pengetahuan elektrolisis yang kita belajar hari ini, hmm. saya huraikan secara ringkas cara untuk kita mengelakkan pengaratan paku besi tadi. Okey, cikgu. Untuk mengelakkan pengaratan paku besi itu, kita kena yeah. jalankan satu proses elektrolisis, iaitu penyaduran hmm. itu. Okey. Tapi untuk proses elektrolisis kena ada tiga benda penting, iaitu penting. elektrolit, yeah. elektrod. Ya. Dan juga uh, apa ni bekalan elektrik. Berlakar. Okay, so Bekalan makanya, un elektrik. untuk ya, ni ego hmm. dari segi elektrik tu kita ada dua anak hmm. dan katot. Okay. Untuk katot tu kita letakkan uh, paku besinya ego. Betul, okay. betul, betul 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 lah okay. Untuk anak pula, kita hmm. letakkan kuprum tulen ego. Kuprum tulen. Yeah. Jadi dan uh, bagi bahan elektrolit uh -huh. uh, kita letak uh, kita gunakan kuprum uh, 2 sulfat ego. Lalu kuprum 2 sulfat yang kita gunakan tadi ya betul yeah. dan uh, disebabkan elektrolisis ni tidak boleh berlaku tanpa uh, adanya bekalan elektrik kita kena Uh, salikan arus elektrik itu ke uh -huh. dalam bahan yang kita dah sediakan bahan itu. Bahan yang kita sediakan. Yeah. Okey, komponen tiga betul Sean. Yeah. So kita kita tengoklah memang jawapan yang Sean berikan tu memang jawapan yang betul dan tepat. Yeah. Jadi memang saya tak nafikan lagi. Mm. Jadi kita tengok aa uh, huraiannya sama seperti yang Sean maklumkan iaitu paku besi itu dijadikan katod, yeah. anodnya adalah uh, kita gunakan kuprum tulen mm. dan uh, elektrolitnya adalah Kuprum 2 sulfat. Jadi arus hmm. perlu dialur, uh, dialirkan supaya kita dapat menjalankan proses elektrolisis. Daripada hmm. situ memang jawapan yang betul lah. Daripada situ, saya tak boleh nak kata apa lagi. Saya simpulkanlah uh, kesimpulan untuk hari ini. Sean, memang kita belajar uh, hari ini adalah tajuk yang uh, bab 6 iaitu elektrokimia. Hmm. Kajian mengenai bidang kimia yang ada hubung kait dengan... Fenomena elektrik dan kimia. Ya. Yeah. Okey, terdapat dua jenis uh, sel. Iaitu sel elektrolitik dan sel kimia. Manakala kita belajar tentang, kita buat eksperimen elektrolisis, betul? Yeah, betul okay, ya, betul. Okey, dalam uh, keadaan pepejal, uh, leburan dan juga ekos. Yeah. Tapi yang, mengan, yang boleh uh, menjalankan elektrolisis hanyalah dalam keadaan leburan dan juga ekos. Yes. Jadi... Daripada situ kita akan lihat juga faktor-faktor uh, yang mempengaruhi elektrolitik uh, proses elektrokimia ni adalah uh, dia punya siri elektrokimia, yeah. kepekatan elektrolit dan juga jenis elektrod yang kita gunakan. Mm. okay? Dan daripada situ kita ada fokuskan juga aplikasi yang kita gunakan dalam industri iaitu yang pertama adalah pengesrakan logam. Yeah. Yang kedua adalah penulinan logam, hmm. penyanduran logam dan juga pengolahan air sisa menggunakan elektropengumpalan. Okey, hmm. terima kasih cikgu atas pembelajaran kita pada hari ini. Dan sebelum kita uh, mengakhiri uh, sesi kita, bagaimana pula prestasi saya sepanjang uh, pembelajaran kita cikgu? Ya, yeah. daripada sini saya boleh katakan Sean memahami dari empat, bahagian yang kita bincangkan yeah. so Sean menguasai kesemua bahagian yang kita bincangkan hari ini, ah. so banyak-banyak so Sean, saya hari ini saya tambahkan lagi 4 Sean, lagi 4 terima kasih cikgu yeah. dan kepada mereka yang menonton sekarang, sekiranya yeah. mereka ingin mendapatkan latihan pengukuhan, daripada yeah. mana cikgu? Uh, jadi uh, untuk latihan pengukuhan sumber-sumber yang kita boleh dapatkan ataupun bahan yang kita kongsikan pada hari ini, anda boleh rujuk pada uh, sumberku Ya, semua eh. Boleh Terima kasih lagi sekarang. sekali cikgu atas pembelajaran kita pada hari ini dan kepada mereka yang menonton harap ia memberi manfaat kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya. Bye semua. Bye.